20 minit Yang Mohamad. Terima kasih Tuan Pengerusi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam keluarga Malaysia. Tuan Sri Pengerusi, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada dan ucapan terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat yang mengambil bahagian bagi sesi perbahasan bajet 2022 peringkat jawatan kuasa untuk Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC pada hari ini. Dan terima kasih juga saya ucapkan kepada seramai 20 orang ahli-ahli yang berhormat yang telah mengajukan pertanyaan serta memberikan cadangan dan pandangan kepada perkara-perkara di bawah tanggungjawab MOTEC sebentar tadi. InsyaAllah saya akan beri maklum balas dalam masa yang ditetapkan oleh Tuan Pengerusi. Sekiranya ada yang ditanya, ada pertanyaan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat tidak sempat dijawab dalam ruang ini, saya akan dengan izin Tuan Pengerusi akan memberikan maklum balas tersebut kepada ahli-ahli Yang Berhormat yang berkenaan secara bertulis. Ada beberapa ahli Yang Berhormat bertanya soalan mengikut butiran yang sama. Misalnya di sini saya nampak ahli-ahli Yang Berhormat YB Jerai, YB Tebrau, YB Kalabakan, YB Sibuti, YB Petaling Jaya, YB Jelun. Happy birthday YB Jelun ya. Yang Berhormat Kota Melaka, YB Sendakan telah menyentuh mengenai perkara yang sama iaitu pelan pemulihan pelancongan. Jadi saya mulakan dengan YB Jerai dahulu. Tuan Sri Yang Dipengerusi, YB Jerai telah menyentuh butiran B31, butiran mengenai pelan pemulihan pelancongan. Inap desa ataupun lebih dikenali sebagai homestay merupakan salah satu daripada produk pelancongan desa yang terdapat di Malaysia yang turut mendapat perhatian pelancong antarabangsa. Jadi sejak kebelakangan ini, segmen pelancongan tersebut menjadi amat berpotensi dan menyumbang kepada pembangunan sosioekonomi terutamanya bagi masyarakat luar bandar, terutama sekali masa COVID ni, Yang Berhormat Tuan Sri Pengerusi, kerana ramai orang pergi melancong dalam negara. Sebab itu banyak isu-isu dibangkitkan lebih kepada domestic tourism dengan izin. Kementerian ini telah mewujudkan insentif bagi membantu penggiat industri pelancongan yang akan memulakan semula perniagaan mereka pasca pandemik COVID-19. Insentif yang ditawarkan tersebut adalah skim infrastruktur pelancongan SIP di bawah Bank Pembangunan Malaysia Berhad. Tabung khas pelancongan TKP yang ditawarkan oleh SME Bank dan perniagaan pelancongan penjana serta insentif galakan cukai. Seterusnya, Kementerian juga memberikan bantuan kepada untuk menaik taraf kemudahan guna sama infrastruktur asas di perkampungan homestay yang berdaftar untuk keselesaan dan kepuasan para pelancong yang menginap di homestay dengan kerjasama agensi kerajaan di bawah kerajaan negeri serta di peringkat persekutuan. Kita bekerjasama dengan agensi-agensi di kerajaan negeri juga, Yang Berhormat Tan Sri. Seterusnya, mengenai tulisan jawi daripada Yang Berhormat Jerai juga. Terima kasih kepada Yang Berhormat Jerai yang membangkitkan perkaitan tulisan jawi di bawah butiran 040500. Sebagaimana Yang Berhormat sedia maklum bahawa tulisan jawi telah diwartakan sebagai warisan kebangsaan di bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005 pada 12 November 2009 bagi memastikan ianya sentiasa dipelihara dan dilindungi dengan sewajarnya sebagai khazanah warisan negara. Selain beberapa dokumen seperti yang Yang Berhormat nyatakan tadi telah mendapat pengiktirafan UNESCO di bawah kategori Memory of the World MOW dengan izin ya. Sememangnya Jabatan Warisan Negara sentiasa memberikan perhatian terhadap usaha pengembangan dan pelestarian tulisan jawi di bawah butiran 040500 pada 2022 tahun 2022. Jabatan Warisan Negara telah memohon sejumlah peruntukan bagi pelaksanaan program pengembangan tulisan jawi iaitu di bawah kempen Kenali
sayangi dan lestarikan warisan kita. MOTEC menyambut baik cadangan YB Jerai agar lebih banyak usaha-usaha berkaitan tulisan Jawi diberi perhatian seperti tanda jalan dan billboard. Namun, perkara ini perlu dibincangkan dengan pihak-pihak berkuasa yang terlibat, termasuklah pihak berkuasa tempatan ya, dan kementerian ataupun jabatan terlibat yang sememangnya ada peraturan-peraturan berkaitan perkara ini. Seterusnya, butiran 0400 lagi mengenai tulisan Jawi ini, pihak kementerian menerbitkan risalah ya, dan menggunakan aplikasi digital dalam memperkasakan penggunaan bahasa Jawi. Namun penggunaan papan tanda di kawasan pelancong adalah pada umumnya di bawah PBT dan beberapa pihak PBT telah pun mengenalkan papan tanda Jawi. Jadi yang Mohd Tan Sri, tadi saya banyak mendengar ada yang mengatakan telah menghantar kepada kita permohonan mereka tapi tak ada respon daripada kita. Terutama sekali apabila mereka berbahas dalam dewan ini memohon banyak perkara yang mereka sebutkan mengenai pelancongan. Sebenarnya kebanyakannya disentuh, terutama sekali Tumpat hari itu telah menyentuh mengenai beberapa perkara Tumpat. Ianya bukan di bawah Kementerian Pelancongan. Saya teruskan lagi dengan apa yang telah dipohon oleh Jerai sini. Di Jerai terdapat beberapa buah perpustakaan desa yang berfungsi sebagai pemangkin pengetahuan di antara hidup masyarakat luar bandar. Terdapat 5 buah perpustakaan desa. Pertama di Kampung Sungai Limau Dalam, Mukim Sungai Daun, Yan Kedah. Kedua, Kampung Sungai Udang di Dewan Kampung Kedah Sungai Udang, Yan Kedah. Ketiga, Kampung Pauh Dewan Orang Ramai Kampung Pauh, Yan Kedah. Keempat, Kampung Perpustakaan Desa Kampung Teroi Bukit di alamat Dewan Orang Ramai Kampung Teroi Bukit Guar Cempedak Kedah Darul Aman, dan kelima Kampung Berjaya Jenyang Gurun. Kriteria pemilihannya yang ditanya tadi adalah seperti berikut. Pertama, tapak perlu digazetkan untuk kegunaan perpustakaan. Kedua, terletak di kawasan bebas bencana seperti banjir, tanah runtuh dan tapak pelupusan sampah. Ketiga, lokasi perpustakaan desa tidak terpencil dan mudah dikunjungi oleh orang ramai. Keempat, jarak melebihi 5 km daripada perpustakaan sedia ada. Dan kelima, tapak atau bangunan perlu mempunyai keluasan melebihi 1000 KPS. Tiada peruntukan khas disediakan untuk menaik taraf perpustakaan desa dan peruntukan tambahan untuk menambah bilangan komputer dan internet di setiap perpustakaan desa. Walau bagaimanapun, pada tahun 2021, perpustakaan negara Malaysia telah menyediakan peruntukan sebanyak 1.48 juta ringgit bagi tujuan langganan internet bagi menyokong cara baru pembelajaran yang dilaksanakan akibat pandemik COVID-19. Penyediaan peruntukan ini adalah bagi menyediakan kemudahan Wi-Fi di semua 507 perpustakaan desa seluruh negara. Kita akan meneruskan lagi langganan internet ini bagi tahun 2022 agar masyarakat dapat mengakses maklumat digital yang semakin mendapat tempat di hati masyarakat. Saya terus kepada satu lagi isu sini ialah daripada Kota Kinabalu, MM2H. Sejak Oktober 2021, MM2H adalah di bawah bidang kuasa Kementerian Dalam Negeri. Walau bagaimanapun, MOTEC akan melakukan promosi. Kita akan teruskan tanggungjawab kita untuk mempromosikan MM2H melalui pejabat-pejabat tourism Malaysia di luar negeri bagi memastikan program ini terus dilaksanakan dengan jayanya. Kota Kinabalu juga menanya mengenai peruntukan. Peruntukan akan diselaras antara MOTEC dan KDN selepas pemindahan fungsi MM2H ini dan juga termasuk perjawatan selesai. Ini kerana MM2H telah pun dipindahkan ke KDN seperti yang saya telah maklumkan tadi.
Saya teruskan lagi ada soalan tadi mengenai MYSAF. Saya rasa ada dua, Balik Pulau dengan Kalabakan bertanya mengenai MYSAF ini. Untuk makluman Tan Sri yang di Tan Sri Pengerusi, Tuan Pengerusi, saya juga telah menerima banyak pertanyaan daripada YBWB yang juga para penggiat industri MAIS ini. Saya juga telah meminta agar ketua setiausaha kami dari MOTEC untuk berunding dengan Kementerian MOF supaya mengkaji semula perkara ini. Suntikan dana MOF adalah sangat diperlukan. Tadi kita mengatakan kosong kan. Jadi dalam konteks ini saya bersetuju dengan cadangan Yang Berhormat agar MYSAP ini ataupun Malaysia Exhibition and Convention Bureau diberikan peruntukan belanja mengurus yang mencukupi untuk tujuan pengoperasian. Selain itu juga MYSAP perlu diberi peruntukan belanja pembangunan untuk terus melaksana dan menjalankan aktiviti-aktiviti promosi dan pemasaran serta proses pembidaan untuk membawa masuk acara-acara perniagaan atau lebih dikenali sebagai MAIS. Kita telah maklumkan di sini tadi ada Balik Pulau kali menyentuh mengenai 165 yang kita bida untuk tahun 2021 sehingga 2030 dan kita menang bida tersebut. Jadi maka dengan itu kita memang memerlukan peruntukan ya. Ini bagi memastikan industri MAIS ini terus berkembang seiring dengan strategi kerajaan di bawah RMK ke-12. Dasar Pelancongan Negara 2020 ke 2030 dan Business Events Strategic Marketing Planning 2021 to 2030 dengan izin yang telah dirancang bagi memulih, merancakkan dan menjamin kelestarian industri pelancongan dan sosioekonomi negara. Tadi juga disentuh mengenai gaji CEO ya oleh Yang Berhormat Balik Pulau. Saya juga telah dimaklumkan bahawa peruntukan yang diberi kepada MYSAP adalah saya minta maaf ya, terlalu banyak di sini. Terus kepada berkaitan dengan gaji CEO MYSAP, ia berdasarkan kepada amount yang diluluskan oleh kerajaan. Ini selaras dengan garis panduan yang telah ditetapkan oleh JPA untuk pegawai yang dipinjamkan ke company limited by guarantee milik kerajaan dengan izin ya. Khususnya lagi Balik Pulau. Mohon penjelasan Menteri tentang 105 juta simpanan tetap dalam MYSAP. Ini siapa, Balik Pulau ke? Ya ya. Balik Pulau boleh bagi saya jawab dulu sebab okay. Saya takut tadi tak cukup masa. Kalau ada cukup masa saya saya jawab. Kalau tak saya bagi soal jawab tulis ya. Sebab banyak lagi yang ada di sini perlu dijawab. Tadi Yang Berhormat Balik Pulau juga menyentuh mengenai dasar pelancongan negara ya. 030100 dan juga mengenai zon pelaburan khas pelancongan iaitu Special Tourism Investment Zones dengan izin. Jadi kerajaan bercadang untuk mewujudkan zon pelaburan untuk projek pelancongan atau Special Tourism Investment Zones STIZ bertujuan untuk meningkatkan kerjasama awam swasta serta menarik lebih ramai pelabur tempatan dan antarabangsa khususnya dalam bidang teknologi digital sektor pelancongan. Bagi tujuan ini, sebuah jawatankuasa kecil pelaburan pelancongan telah diwujudkan di bawah DPN bertujuan untuk mengenalpasti zon-zon pelancongan yang berpotensi untuk dibangunkan menerusi kerjasama bersama kementerian ataupun agensi berkaitan seperti MITI, MAIDA serta pihak berkuasa pelaksanaan koridor di seluruh negara. Buat masa ini, MAIDA dalam proses membuat stock taking ke atas zon-zon sedia ada atau dalam perancangan melalui economic corridors serta seperti ECER, NCER, Iskandar Malaysia, Sabah Development Corridor dan Sarawak Corridor of Renewable Energy serta MTEC Sarawak dan KEPKAS Sabah. Untuk makluman juga ingin saya tambahkan ini secara tidak rasmi kami telah berbincang supaya kita pada tahun hadapan terutama sekali kepada Balik Pulau yang bertanya insya-Allah kita akan menganjurkan. Tadi ada juga yang minta supaya kita mengadakan
engagement dengan izin, engagement dengan industry players. Tapi kita bukan saja nak mengadakan engagement dengan industry players, malah investors juga dan juga stakeholders daripada kerajaan negeri, supaya kita dapat berbincang mengenai merancangkan mengenai special investment tourism zone ini, supaya kita dapat mengadakan cara the way forward yang baru, Yang Hormat. Terima kasih. Seterusnya iaitu bantuan geran-geran yang disediakan bagi industri pelancongan. Ini juga dari balik pulau, di antara insentif dan bantuan yang diberikan oleh Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya ialah geran sepadan pelancongan seni dan budaya. Saya rasa Yang Hormat tahu ini, iaitu GSPSR, di mana merupakan satu bentuk insentif yang menggunapakai konsep matching grant dengan izin untuk membantu penganjur-penganjur acara atau program yang menganjur acara atau program mereka di Malaysia. Selain itu, pemberian dana galakan melancong Malaysia ataupun gamelan dengan izin untuk kempen promosi dan pemasaran sektor pelancongan dalam dan luar negara bagi meningkatkan jumlah ketibaan pelancong ke Malaysia sekaligus merancangkan kembali sektor pelancongan domestik. Cadangan kepada MOTEC untuk mengadakan libat urus bersama industri itu sudah kita sudah lakukan, tapi kita akan perhebatkan lagi pada tahun hadapan. Untuk menjimatkan masa, saya campurlah soalan tadi daripada balik pulau dengan Kalabakan yang menanyakan soalan bersama. Ada juga daripada seterusnya daripada Pasir Salak. Pasir Salak bertanya mengenai tidak ada dalam dewan, mungkin boleh baca orang tulis. Sorry. Pasir Salak tidak ada dalam dewan. Oh, dia tak ada dalam dewan. Okey, kita betulis. Bagi jawapan bertulis. Segambut. Jawapan segambut boleh. Ada soalan jawapan yang ada sini. Saya mengikut apa yang telah disusun di sini. Terberau dulu ya. Terberau. Terberau. Ada terberau dah lah. Ada. Okey, terberau tadi mengenai program penggalakan pemasaran promosi dan acara-acara pelancongan seni dan budaya dan juga kebudayaan dan kesenian, promosi produk seni. Pertama, dari segi program pelancongan budaya iaitu culture-based tourism, JKKN meneruskan pelaksanaan program pelancongan budaya yang merupakan program berbentuk penyemarakan seni budaya secara maya bagi tahun 2021 dan menjadi salah satu bentuk promosi pelancongan melalui aktiviti seni budaya. Antara pengisian program yang dilaksanakan dengan kerjasama dan penglibatan pelbagai pihak serta NGO seni budaya ini adalah seperti demonstrasi, pameran, jualan, bengkel, latihan, masterclass, pertandingan pencungkilan bakat, aktiviti kesenian, kebudayaan dan sukan rakyat. Program disiarkan melalui platform JKKN TV, Facebook dan Cloud Theaters dengan izin. Seterusnya iaitu pemetaan budaya. Pemetaan budaya iaitu sebuah pangkalan data seni, budaya, warisan dan pelancongan yang komprehensif serta diperluaskan untuk kegunaan masyarakat khususnya generasi muda dan pelancong. Pemetaan budaya merupakan mega data seni budaya warisan merangkumi tarian, muzik, teater tradisional, adat resam, makanan tradisional, busana tradisional, permainan tradisional, prasana, seni persembahan dan directory NGO. Pada tahun 2021, JKKN dalam usaha menambah tiga iaitu penyelidikan, perantisan dan bimbingan seni budaya. Untuk makluman YB Terberau, saya akan buat teliti detail jawapan untuk semua ini sebab panjang juga jawapannya. Okey, terima kasih. Boleh bagi jawapan tertulislah. Boleh, ya. Boleh. Sebenarnya banyak untuk YB Terberau. Mengenai peranan dan tanggungjawab muzium. Jabatan Muzium Malaysia sentiasa konsisten dalam menjalankan teras utama ataupun core business kita melalui penyelidikan, pengumpulan dan pengurusan koleksi, pameran, konservasi dan juga penyebaran ilmu pengetahuan merangkumi semua etnik di Malaysia. Sebagai contoh, JMM telah berjaya mendigitalasikan
digitalize dengan izin, inventory melalui sistem museum MuseScore, atau I will put in writing properly for you dengan izin, lebih 30,000 koleksi. Selalu selain itu, di tahun 2021 menerbitkan 23 terbitan merangkumi bidang sejarah, budaya dan alam semula, termasuk dalam Federal Museum Journal, JMM, telah mengadakan 132 program di tahun 2021 dan merancang 137 program di tahun 2022. Boleh bagi saya tambah lagi masa? Berapa minit? 5 minit? 5 minit, tapi banyaklah. Yang lain tak ada, kita yang boleh lain, buat bertulis. Saya bagi jawapan bertulis lah. Okay. Baik, saya bagi 5 minit lagi, lepas tu jawapan bertulis. Okey, tadi saya carilah segambut punya, tak tahu mana lagi. Banyak dia segambut, banyak dia di sini. Okey, sorry lah, I have to be very selective dengan izin. Segambut tadi bertanya mengenai hotel kehilangan pekerja dan mengadakan work together with KDN dan juga KSM untuk mengatasi masalah sumber manusia. Dengan izin, saya campur dalam bahasa Inggeris. We have written answer for you, but anyway, personally, saya nak nyatakan di sini segambut. Saya sendiri memanggil beberapa hoteliers untuk bertanya mengenai masalah yang mereka hadapi, dan saya telah kemukakan perkara ini kepada Kabinet, dan saya disarankan, kami MOTEC disarankan untuk menganjurkan program tourism job fair. Jadi itu adalah salah satu daripada saranan untuk kami membantu untuk mengatasi masalah ini. Telah kita bincangkan di dalam kabinet, ya. Dan perkara-perkara lain di sini yang berhormat, mengenai pegawai di luar negeri, mengenai mereka di sini, mereka masih kekal di luar negeri, cuma di sini kita ada, untuk makluman yang berhormat, pihak kementerian tidak mengisi jawatan timbalan pengarah di luar negeri sebagai langkah penjimatan kos operasi di Tourism Malaysia. Hampir semua pejabat Tourism Malaysia dikendalikan oleh seorang pegawai home base sahaja, dan untuk memastikan imej negara kekal dikekalkan untuk promosi, kita teruskan bagi menunjukkan komitmen jangka panjang MOTEC kepada rakan-rakan industri di luar negara bagi pembangunan industri pelancongan negara. Menteri, yang lain, boleh saya tanya, tetapi bajet belanjawan 152 juta untuk golongan ini agak tinggi kan, kalau home base dan tak ada penurunan? Yang Mohamad, kalau Yang Mohamad nak tahu terperinci apa yang dalam bajet tu, nanti kita bagi. Okay? Menteri, satu lagi mengenai job fair tadi, Menteri. Kalau job fair, saya rasa pekerja tak akan balik, kerana kalau tak ada insentif untuk bantu mereka, mereka tahu kalau lockdown sekali lagi, mereka akan hilang kerja sekali lagi. Jadi, this sector perlukan banyak bantuan kewangan daripada kerajaan. Memang pun kita, Yang Hormat, sebagai ahli parlimen, kita rasanya semuanya faham. Kami di MOTEC, kami tak ada peruntukan kewangan melainkan dengan kelulusan dan diluluskan oleh Kementerian Kewangan. Kami memang sentiasa memohon untuk mereka. Jadi dari segi peruntukan untuk mereka yang terkesan ini, melalui hotel kita ada wage subsidy, itu melalui Kementerian Human Resource dengan izin. Dan yang lain tu, yang one off, selalu mereka yang di bawah B40 ke, mereka yang tidak ada pekerjaan, memang kita ada bantuan untuk mereka, tetapi tertakluk kepada kelulusan daripada Kementerian Kewangan. Dan kita sentiasa memohon, kalau sekiranya berlaku lagi perkara itu, tapi kita doalah ianya tidak akan berlaku, Yang Berhormat. Biarlah kita berdoa agar sektor pelancongan ini dapat terus. Kita tidak mahu another lockdown, Yang Berhormat. Sama-sama kita berdoa. Jadi saya tahu Datuk Musi Asyik melihat ke sini. Saya melebihi Yang waktu Menteri yang dibenarkan. Jadi Yang Mohamad Menteri, kalau boleh menjawab soalan daripada Jelun, saya akan anggap itu sebagai hadiah hari jadi saya. Terima kasih. Hadiah untuk Jelun. Saya nak cari dulu Jelun. Banyak. What was your question tadi dengan izin, Jelun? Sekali dengan Lembah Bujang,
Lembah Bujang sebenarnya. Lembah Bujang. Memang pun ada kita masuk. Cuma tadi Merbok pun ada sebut. Sebenarnya peruntukan untuk Lembah Bujang tu nanti kita pun memohon untuk makluman Jerlun dan juga Merbok. Jangan kata Lembah Bujang, Batang Sadong pun tidak ada peruntukan. Ini menteri sendiri pun tak diberi. Jadi kita akan bincangkan lanjut. Tapi ada dimasukkan dalam peruntukan bajet ini mengenai Lembah Bujang. Mungkin ianya ada untuk kegunaan tertentu saja, tidaklah mencukupi seperti mana yang diminta oleh Jerlun. Bukan Jerlun saja, kami pun nak, sebab kita nakkan projek yang kita rancangkan untuk Lembah Bujang ini menjadi kenyataan, ya Muhammad. Kita nakkan galeri, banyak yang kita nak lakukan di Lembah Bujang. Your wishes are also our wish. So biarlah kita sama-sama terus memperjuangkan untuk Lembah Bujang ini, ya Muhammad. You keep asking, we will also keep asking dengan izin, kerana bagi kita ini memang masih tidak mencukupi, ya. Jadi maaf kalau tak dapat menjawab untuk semua. Terlalu banyak di sini. InsyaAllah kita akan beri jawapan bertulis. Tadi ada juga yang meminta detail projek yang di bawah penama yang telah diluluskan Kota Melaka, saya rasa tadi. Mohon nanti Kota Melaka kita akan bagi jawapan bertulis, ya. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya.